Kebanyakan yang saya telah periksa, saya tanya kepada penumpang-penumpang tadi, semuanya mereka memiliki surat daripada majikan, daripada MITI. Sebab kalau mereka daripada luar, kalau mereka bekerja, mereka perlu dapatkan surat majikan, surat bekerja lah. Itu sudah memadai. Tapi kalau mereka atas sebab-sebab kecemasan ataupun ada membuat ingin membuat rawatan, mereka perlu dapatkan card appointment daripada hospital. Tapi kalau kecemasan, ada sakit, kematian, yang itu mereka perlu dapatkan kebenaran daripada pihak polis. Kena dapatkan surat pergerakan. Kalau mereka gagal, maka mereka layak ataupun boleh dikenakan compound. Biarpun menaiki pengangkutan awam. Ya, walaupun menaiki pengangkutan awam. Jadi adalah menjadi tanggungjawab penyedia perkhidmatan awam ini untuk memastikan semua penumpang-penumpang yang ingin menaiki pengangkutan awam ini untuk memeriksa setiap penumpang ini mempunyai surat pergerakan, mempunyai surat kebenaran untuk bergerak. Sekiranya mereka tidak mempunyai surat, kalau kita dapat tahan mereka, bukan sahaja penumpang itu akan kita compound, tetapi juga penyedia perkhidmatan. Ini telah ditetapkan dalam SOP MKN yang bertarikh pada 12 Januari 2021. Sejak PKP ini dibuat, daripada awal Januari lagi, kita setiap hari tanpa gagal kita akan membuat pemeriksaan di setiap stesen-stesen di Kuala Lumpur ini. Jadi kalaulah kita dapati ada yang tidak mempunyai surat majikan, tidak ada surat kebenaran polis, kita akan keluarkan compound. Tapi setakat ini kedudukannya amat memuaskan. Kebanyakan mereka, boleh katakan semua, semuanya memiliki pas perjalanan yang sah daripada majikan, daripada MITI, daripada PDRM sekalipun. Jadi setakat ini tidak ada masalah lah untuk kita menguatkuasakan di stesen-stesen awam ini, pengangkutan awam ini.